It feels like I'm skydiving when I text you. Rose petals on the floor outside your bedroom. Sunshine whenever you smile. Hello guys, welcome back to my channel. So untuk video kali ini saya akan terangkan dua pemain bola sepak yang legend yang betul-betul sudah lama dilupakan. Dan mereka ni merupakan individu yang betul-betul legend sampaikan memang biasanya kalau pemain bola sepak legend tempatan kita ingat Mohtar Dahari je. Selalunya kita ingat Mohtar Dahari je, tetapi mereka merupakan pemain bola sepak legend yang memang sebelum Mohtar Dahari memang pemain yang betul-betul legend lah. Okay, saya mendapat topik ni sebab time saya form 6 dulu. Sekarang saya dah habis form 6 dah. Time saya form 6 dulu lah tahun lepas. Dua bulan lepas. Time saya penggal 2, saya ada kerja khusus tentang sejarah. So topik saya adalah berkaitan dengan banyaklah. Banyak topik, satu berkaitan tokoh sukan, tempat sejarah, lepas tu banyak lagi. Saya ambil first kali saya ambil tokoh sukan. Bukan tokoh sukan, sejarah sukan. So saya try kaji pasal bola sepak. So saya masuk satu artikel ni dekat Google. So saya came across satu blog lah. Dia berkaitan dengan sukan. So berkaitan time saya scroll bawah tu tengah cari information untuk saya punya kerja khusus, saya ternampak dua orang pemain bola sepak yang legend lah. Mereka ni boleh dikatakan legend sebab mereka main bola sepak time jajahan British, time zaman 1950-an, 1940-an macam tu. Lepas tu saya pun try cari dekat YouTube ke ataupun dekat Google tentang mereka. Mereka memang kurang lah video tentang mereka. So untuk saya pun terasa untuk nak buat video tentang mereka. So untuk video kali ini saya akan terangkan dua individu ni, mereka merupakan betul-betul pemain bola sepak yang legend yang pernah memberi sumbangan yang besar kepada bola sepak tempatan dan juga di. So pemain bola sepak yang pertama adalah Abdullah Fatah ataupun dikenali sebagai Dol Fatah. Nama panjang beliau adalah Abdul Fatah bin Abdullah. Beliau digelar sebagai Raja Bola tempatan ketika waktu Perang Dunia Kedua. Beliau dilahirkan pada tahun 2 Jun 1937 dan meninggal dunia pada tahun 4 Februari 2018. Okey, Dol Fatah ni memang begitu handal sebab beliau memang saya respect lah sebab dia boleh main semua position. So dia boleh main defender, dia boleh main striker, dia boleh main tengah, dia boleh main wing. Lepas tu sampaikan dia juga boleh main penjaga goalkeeper lah, boleh main goalkeeper. So aku rasa dalam pemain yang legend-legend peringkat antarabangsa kan, memang jarang pemain-pemain yang memang legend macam kita ikutkan Pele ataupun Maradona, Messi, Ronaldo, mereka boleh dikatakan sebagai legend. Tetapi mereka hanya boleh bermain dalam satu position saja. Tetapi Dol Fatah ni dia memang boleh main dalam pelbagai position. Itu memang satu kebolehan beliau. Dol Fatah ni diberi gelaran sebagai Harimau Melaya. Macam kita tengok Mohtar Dahari, gelaran beliau adalah Super Mok kalau tak silap saya lah. Untuk Dol Fatah ni adalah Harimau Melaya dan beliau juga pernah bermain di kelab tempatan, di tempatan dan juga di luar negara, contohnya seperti Indonesia, Singapura, Filipina dan juga Hong Kong. So lagi satu ni, dia time tu ada satu perlawanan persahabatan. So Dol Fatah ni tak dapat diturunkan sebab dia mengalami kecederaan dan juga coach dia tak nak bagi dia main lah sebab takut dia injet dia lagi teruk. Okay, penyokong mereka memang kan Dol Fatah tak dapat main sebab dia injet. So penyokong ni memang tak puas hati lah sebab mereka datang stadium untuk tengok Dol Fatah main. So mereka tak dapat dia tengok dia main. So penyokong memang tak suka sampaikan mereka cakap kalau Dol Fatah tak main, bagi balik duit tiket kami. So penyokong ni pun mereka pun nak tengok sangat Dol Fatah ni. So pengurus pula coach
Dol Fatah tu, bagi tahu Dol Fatah supaya main just tunjuk muka je, jangan main gila-gila sangat, takut nanti cedera tu makin teruk. Pemain legend yang kedua adalah Muhammad Yusof bin Tahir. Beliau dilahirkan pada 1945 dan meninggal dunia pada 2019. Beliau merupakan pemain tengah pasukan Selangor dan beliau diberi gelaran sebagai kaki besi kerana beliau mempunyai tendangan yang begitu kuat. Ya, walaupun beliau tidak memakai kasut boot, beliau mampu membuat tendangan yang begitu kuat sehingga pihak lawan boleh takut. Kariernya bermula pada usia 12 tahun, iaitu beliau telah mewakili MSSM pada tahun 1957. Beliau telah mewakili Kelantan dalam pelbagai piala, contohnya seperti Piala Rahman, Piala Bendi, Piala Emas Raja-Raja, dan beliau juga telah memenangi piala tersebut. Beliau mewakili Malaysia pada tahun 1971 kerana kelincahan beliau di bahagian tengah mengakibatkan beliau diserap masuk ke skuad Malaysia pada ketika itu. Beliau telah menyertai pelbagai kelab dan kemudian selepas beliau tinggalkan kelab tersebut, beliau kembali kepada kelab asalnya, iaitu kelab Kelantan, dan beliau juga memenangi Piala Emas Raja-Raja pada ketika itu. Beliau juga telah memenangi Piala Emas Raja-Raja pada ketika itu pada 1971. Selepas bersara, beliau dilantik sebagai Ketua Jurulatih Kelantan pada tahun 1995. Bagi aku, dua orang individu ni, dua orang pemain bola sepak yang tempatan ni, memang mereka mempunyai banyak sejarah dan juga begitu bagus dalam kerjaya mereka. So, aku jadikan mereka sebagai contoh dalam video ni. So, sekiranya korang nak aku buat pasal cerita pasal tokoh lain, jangan lupa korang komen dekat bawah. Sekiranya video ni dapat 15 like, aku akan buat video ni part 2 sebab ada lagi banyak tokoh yang aku nak ceritakan kepada korang. So, that's only. Thank you very much for watching. Bye.